Seputar dunia, seputar dunia. Assalamualaikum, selamat pagi. Seputar dunia bersama saya Yuni, Ani Yuni Astuti. Justice for Sarah Khairina, bukan sekedar nama di pusara. Tangisan ibu jadi nyala, kita bangkit demi kebenaran nyata. Berikut ini kabar yang masih menjadi perbincangan hangat di negara Malaysia, yaitu kematian tragis dari Zahra Khairina Mahathir, yang kematiannya masih menjadi misteri dan tanda tanya besar. Siapakah Zahra Khairina Mahathir dan bagaimana kejadiannya? Berikut pembahasan lengkapnya. Zahra Khairina Mahathir adalah putri dari Noraida Lahmat. Almarhum Zahra merupakan siswi kelas 1 di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama SMKA Tun Datu Mustafa Papar, Sabah, Malaysia. Kabar kematiannya memicu gelombang desakan keadilan lewat tagar Justice for Zahra. Zahra adalah seorang siswi biasa tanpa catatan prestasi khusus yang sempat menarik perhatian publik. Ibu Zahra, Noraida Lahmat, saat memandikan jenazah Zahra menemukan luka memar di tubuh Zahra. Ibu Zahra, Noraida, menuntut keadilan atas kematian Zahra yang penuh tanda tanya. Setelah kematian Zahra, Noraida menemukan sejumlah memar di tubuh Zahra. Sang ibu mendesak agar makam Zahra dibongkar untuk dilakukan autopsi ulang dan mendapatkan kebenaran dan keadilan. Noraida juga aktif menyuarakan keluhan tentang intimidasi dan bullying yang dialami Zahra sebelum kematiannya di dunia. Bagaimanakah kronologi singkat dari penemuan hingga autopsi ulang almarhumah Zahra? Berikut kronologi singkatnya. Pada tanggal 16 Juli 2025, Zahra ditemukan pingsan di dekat asrama, lalu dilarikan ke rumah sakit. Keesokan harinya, pada tanggal 17 Juli 2025, Zahra dinyatakan meninggal, dimakamkan tanpa autopsi awal. Kemudian pada akhir Juli 2025, publik mulai menuntut autopsi. Spekulasi bullying semakin mencuat. Kemudian pada tanggal 9 sampai 10 Agustus 2025, makam Zahra digali ulang, dilakukan autopsi, dan hasilnya diumumkan. Hasil autopsi menyebutkan bahwa penyebab kematian Zahra adalah cedera otak traumatis yang menyebabkan kekurangan oksigen ke otak. Cedera otak traumatis atau encephalopati hipoksia iskemik
yang dianggap konsisten dengan cedera akibat jatuh. Ibu kepada pelajar Zara ini yang bernama Nuraidah Lamat menggesa siasatan yang telus, adil dan saksama terhadap kematian anak perempuan tunggalnya, satu-satunya anak. Bayangkan, tiba-tiba tanpa dibuat apa-apa postmortem, mayat atau jenazah itu dibenarkan untuk dikuburkan, dikebumikan, sehingga menyebabkan pada 21 Julai, ini kronologi, ibu kepada pelajar Zara ini yang bernama Nuraidah Lamat menggesa siasatan yang telus, adil dan saksama terhadap kematian anak perempuan tunggalnya, satu-satunya anak. Bayangkan, wanita itu mendedahkan kali terakhir dia melihat anak tunggalnya ini pada 12 hari bulan Julai, iaitu 4 hari sebelum kematiannya di satu gotong royong di sekolahnya. Ibunya seorang yang amat prihatin terhadap pembelajaran anaknya. Saya nak membangkitkan pada 28 Julai, seminggu selepas daripada dibangkitkan oleh ibu pelajar ini supaya siasatan dibuat, barulah Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Jautih Dikun berkata siasatan teliti sedang dijalankan dalam semua sudut. Beliau menggesa orang ramai bertenang. Kemudian barulah pada 31 Julai, hampir 2 minggu ataupun lebih 2 minggu, polis mengesahkan mereka berada di peringkat akhir siasatan. 12 hari bulan Ogos 2025, satu perbincangan telah dibuat dengan pihak AGC dan pihak polis. Bersama AGC berpendapat bahawa inquest perlu dibuat. Rakan-rakan media, saya nak beri keterangan sedikit. Mungkin akan ada persoalan kenapa inquest. Cause of death kita dah tahu. Okey, so that injury ini due to a fall. Apa yang mengakibatkan adik Zara ni terjun? What happened sebelum? Jadi untuk memberi pencerahan, untuk mendapat kebenaran terhadap persoalan-persoalan ini, maka inquest perlu dibuat. Okay. Selain daripada inquest, pihak Jabatan Siasatan Jenayah atau task force yang sedang berada di KK ini, Sabah ni, akan juga menjurus siasatan ke arah elemen-elemen lain, terutama dari sudut jenayah. Itu separate. Inquest berjalan, siasatan ke arah inquest berjalan, siasatan selari untuk disclose untuk keluarkan evidence yang ke arah kejadian jenayah. Berita palsu yang telah tersebar di media sosial, antaranya adalah satu berita yang mengatakan adik Zara telah dimasukkan dalam washing machine. Kes ini pihak polis siasat di bawah Seksyen 4/1 Akta Sultan, Seksyen 233 Akta Komunikasi Multimedia, dan seorang perempuan berumur 39 tahun telah ditangkap untuk siasatan kes ini. Kes masih dalam proses siasatan. Selain daripada itu, termasuk kes ini, pihak polis telah membuka 15 kertas siasatan terhadap macam-macam berita yang tidak sahih dikeluarkan.